warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Sama dengan saya petang ini adalah Datuk Dr. Chong Kee Kiong, Dr. Noor Rusli dan juga Dr. Hisham. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 5 kes yang telah pulih daripada jangkitan Covid-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada Covid-19 adalah sebanyak 8,617 kes, iaitu bersamaan dengan 96.1% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 30 Julai 2020 jam 12.30 hari, terdapat 8 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif Covid-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,964 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan Covid-19 telah meningkat kepada 223 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan daripada 8 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, 3 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara, iaitu melibatkan 2 warga negara Malaysia dan seorang bukan warga negara. 3 kes import tersebut adalah dari negara yang pertama, 1 kes daripada Kazakhstan, 1 kes daripada Filipina dan 1 kes pendatang tanpa izin ditahan dan disaring sebelum ditempatkan di depo tahanan imigresen Kuas Kelangkawi. Kesemua 5 kes penularan di dalam negara adalah di kalangan warga negara Malaysia. Perinciannya adalah seperti berikut. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 1 kes saringan di sebuah pusat perubatan swasta. Di negeri Johor, 1 kes saringan sebelum pembedahan di Hospital Rumpin. Dan di Sabah 3 kes, iaitu 1 kes saringan rujukan ke Hospital Queen Elizabeth dan 1 kes saringan rujukan ke Hospital Queen Elizabeth daripada Hospital Kota Belud dan 1 kes saringan sebelum pembedahan di Hospital Tawau. Tiada kes di kalangan bukan warga negara Malaysia dilaporkan dalam penularan tempatan. Sehingga kini terdapat 3 kes positif Covid-19 dirawat di unit rawatan rapi dan 1 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan Covid-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian Covid-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 124 kes, iaitu bersamaan dengan 1.38% daripada jumlah keseluruhan kes. Umat Islam bakal meraihkan Hari Raya Aidiladha pada 31 Julai 2020. Pun begitu seperti perayaan-perayaan lain yang diraihkan kebelakangan ini semasa pandemik Covid-19, ianya juga harus diraihkan dengan cara yang berbeza berbanding dengan tahun-tahun yang sebelumnya. Khawatir dengan risiko penularan jangkitan Covid-19 di kalangan masyarakat pada Hari Raya Aidiladha, kerajaan telah mengambil pelbagai pendekatan dalam membenarkan umat Islam meraihkan perayaan Hari Raya Aidiladha dengan lebih selamat. Kementerian Kesihatan menasihatkan orang ramai untuk mengelakkan daripada mengadakan sebarang perhimpunan besar-besaran bagi sambutan Hari Raya Aidiladha. Beberapa prosedur standard operasi iaitu SOP telah pun dibangunkan bagi membolehkan sambutan diraihkan dengan norma baru. Kementerian Kesihatan juga ingin menekankan bahawa pemakaian alat pelitup muka adalah amat digalakkan di tempat yang sesak dan sempit, terutamanya sekiranya penjarakan fizikal iaitu physical distancing sukar diamalkan. Namun begitu harus diingatkan bahawa ketiga-tiga penjarakan fizikal, kebersihan tangan dan pemakaian face mask adalah amat penting dan harus diamalkan selalu. Berhati-hati di jalan raya dan patuhilah arahan pihak berkuasa ketika memandu. Jika bersinggah di kawasan rehat dan rawat, pastikan patuhi SOP yang telah ditetapkan. Bagi yang mengambil pengangkutan awam pula, ikutilah SOP yang ditetapkan dan pakailah penelitup muka. Ini adalah tanggungjawab sosial yang harus dipenuhi bersama oleh setiap lapisan dan kategori masyarakat.
Dengan kerjasama orang ramai, kita boleh mengelakkan daripada berlakunya sebarang penularan COVID-19 semasa perayaan. Susulan itu, masyarakat dinasihatkan untuk terus berwaspada dan terus amalkan nasihat-nasihat ini sebagai satu kebiasaan baru, bukan sahaja semasa musim perayaan namun dalam kehidupan seharian, iaitu elakkan 3S dan 3C, elakkan kawasan yang sesak, iaitu crowded place, elakkan kawasan yang sempit, confined space, dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat, close conversation. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, wash. Sangat digalakkan memakai alat pelitup separuh muka ataupun penutup hidung dan mulut, face mask di tempat awam atau jika bergejala, wear, dan warn, iaitu amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru. S ialah syarat-syarat yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. O ialah orang yang berisiko seperti warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan physical distancing diamalkan pada setiap masa, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 453 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 30 Julai 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti adalah 24,447 individu. Jumlah sampel diambil dan diuji setakat ini adalah 20,874 individu bersamaan dengan 85.4%. Jumlah kes yang dikesan positif kekal 733 kes bersamaan dengan 3.5%. Mereka yang bergejala kekal 98 kes iaitu 13.4%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 635 kes iaitu 86.6%. Seterusnya laporan saringan COVID-19 di 453 pasar di seluruh negara sehingga 30 Julai 2020. Jumlah peniaga, pekerja, pemandu dan lain-lain yang dikenal pasti adalah 45,841 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini adalah 35,765 individu bersamaan dengan 78%. Mereka yang dikesan positif kekal 287 kes iaitu bersamaan dengan 0.8%. Mereka yang bergejala kekal 38 kes iaitu 13.2%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 249 kes iaitu 86.8%. Seterusnya dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 432 pusat jagaan warga emas di seluruh negara sehingga 30 Julai 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang telah dikenal pasti adalah 18,268 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 16,425 individu bersama dengan 89.9%. Jumlah kes yang positif kekal 47 kes iaitu 0.3%. Mereka yang bergejala kekal 11 kes iaitu 23.4%. Dan mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 36 kes iaitu 76.6%. Dimaklumkan rakyat Malaysia dan pemas tautin tetap yang pulang dari luar negara dan didapati positif COVID-19 dari 3 April sehingga 30 Julai 2020 adalah sejumlah 762 kes
Dan pada hari ini ada pertambahan 3 kes, iaitu warga negara Malaysia masing-masing 1 kes yang pulang dari Kazakhstan dan Filipina, dan seorang pendatang tanpa izin yang ditahan dan disaring sebelum dimasukkan ke depo tahanan imigresen di Kuala Langkawi dan didapati positif. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 di kalangan warga asing sehingga 30 Julai 2020 adalah sejumlah 69,005 individu, dan jumlah kes positif yang dikesan adalah 2,670 kes bersama dengan 3.87%. Dan daripada jumlah tersebut, 64 kes masih dirawat dan diasingkan di hospital Kementerian Kesihatan dan 1 kes dirawat di unit rawatan rapi. Jumlah kes kematian kekal 5 kes, iaitu bersama dengan 0.19%. Seterusnya dimaklumkan laporan 4 kluster depo tahanan imigresen sehingga 30 Julai 2020. Yang pertama ialah depo tahanan imigresen Bukit Jalil, individu yang disaring kekal 1,662 individu, jumlah kes positif ialah 650, melibatkan 647 bukan warga negara. Yang kedua, depo tahanan imigresen Sepang, individu yang saring kekal 1,477, jumlah kes positif 72, melibatkan 72 bukan warga negara. Dan untuk depo tahanan imigresen Semenyih dan depo tahanan sementara imigresen Putrajaya, kedua-dua telah pun tamat tempoh pengawasan dan pemantauan untuk tempoh 28 hari. Seterusnya dimaklumkan sehingga 30 Julai 2020, sejumlah 69 kluster telah pun tamat tempoh pengawasan dan pemantauan untuk 28 hari. Pada hari ini, kluster Bukit Bintang juga telah tamat pengawasan dan pemantauan, iaitu kluster ini melibatkan 11 kes dilaporkan dan melibatkan 1 warga negara Malaysia dan 10 bukan warga negara, dan tiada kes kematian didapati dalam kluster Bukit Bintang. Seterusnya dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 30 Julai 2020. Yang kesemua 24 kluster yang aktif pada hari ini tiada pertambahan kes dikesan, iaitu daripada depo tahanan imigresen Bukit Jalil dan seterusnya tiada pertambahan langsung. Seterusnya dimaklumkan kapasiti harian 56 makmal COVID-19 yang menjalankan RT-PCR setakat 29 Julai 2020 adalah sejumlah 37,336 ujian seharian. Dan semalam kita berjaya melaksanakan 6,329 ujian seharian bersama dengan 17%. Dan masih ada data-data kes negatif daripada makmal swasta yang belum disalurkan kepada Kementerian Kesihatan. Seterusnya dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian saringan COVID-19 untuk pesakit sebelum menjalani pembedahan di hospital Kementerian Kesihatan, iaitu pre-op testing, adalah sejumlah 79,242 pesakit. Daripada jumlah tersebut, hanya 36 pesakit yang dikesan positif COVID-19, iaitu bersama dengan 0.1%. Seterusnya dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen sehingga 29 Julai 2020 adalah sejumlah 110,358 ujian telah dijalankan. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 263 kes, iaitu bersama dengan 0.2%. Jadi pada hari ini dapat kita rumuskan 8 kes positif COVID-19 telah dikesan, iaitu 3 kes import dan 5 kes penularan tempatan. 3 kes import adalah 1 kes warga negara yang pulang dari Kazakhstan, yang 1 kes warga negara yang pulang dari Filipina, dan 1 kes pendatang asing tanpa izin yang telah ditahan, iaitu warga Indonesia dan menjalani saringan sebelum dimasukkan ke depo tahanan imigresen Kuala Langkawi. Dan 5 kes penularan tempatan adalah daripada warga negara Malaysia hasil saringan di hospital sebelum menjalani pembedahan, iaitu 1 kes saringan di hospital swasta di Kuala Lumpur, 1 kes saringan di hospital Rompin di Johor, dan 3 kes saringan rujukan kepada hospital Queen Elizabeth.
Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan. Dipersilakan. Hello, good evening, Datuk. Esther here from News Straits Times. I have a question on the latest news report on the pupil from in a primary school in Sabah. So I wanted to know, like, what is the latest update? Is the ministry going to order the school to be closed? And also the second question would be on the kindergartens in Kedah. What's the current situation right now, and will there be more kindergartens be closed after this? Yeah, that's all. Thank you, Datuk. All right, thank you for the question. We have 2 cases, school children reported in Sabah, and as of when we look into the 2 cases, one have not attended the school, and the patient has a fever and has been treated. So, and we did a screening, it was positive for COVID-19. And the other case we detected, she has, complication of burns and been referred to the hospital. And despite that, we did the sampling of the school, but none of the school children or teachers been infected at the moment. So there's no cluster from the school. So for those, both children, we have been admitted to the hospital, and we are treating them, isolating them, and treating them. So rest assured that there's no cluster formed in the school with regards to the 2 children. Then the cases in Kedah, yes, we have identified the cluster, but we do not suggest a closure of a school or even tadika. What is needed actually to do the cleaning and make sure that we disinfect the common use area. But we are doing the screening, and we hope that from what we have done from Kedah, for example, from until 31st of July 2020, iaitu sehingga 30 Julai 2020 jam 12.30 hari, 143 orang telah disaring. Daripada jumlah tersebut, 6 kes dikesan positif COVID-19, 67 kes negatif, dan 70 masih menunggu keputusan. 70 orang yang masih menunggu keputusan telah diletakkan di bawah perintah pengawasan, perintah di pemerhatian di rumah, iaitu home surveillance order being given to the 70 when we do not have the results yet. So I think rest assured we are doing our public health intervention in Kedah as well in Sabah. Hi, good evening, Datuk. Just one question on the couple of cases we've seen from police lockups in the past month, I guess. There was one in Sabah who was found positive after the detainee was tested before being released from prison. Another one from Seremban, non-Malaysian, was found positive when I think the person was screened before being transferred to prison. And another one was a detainee at a Negeri Sembilan lockup as well. So was wondering if the ministry knows the source of infection and whether it is actually maybe did they get exposed inside the prison or outside? Thank you. Thank you very much. So now we are doing the screening for all the cases in Sabah, for example. Before they refer to the hospital, we do the screening. Likewise, in the prison, we also do the screening, and we detect maybe it's a sporadic cases, but so far, once we have detected one patient, then we will continue to do the screening in the prison. But so far, we have not able to identify any positive cases. And the screening, again, the positivity, we are not sure whether it's a fragmented, that means it's an old case that is actually been exposed but still detected positive, or is actually a new incident. But we have already isolated the patient, and we continue the screening in the prison. So far there's no positive cases been detected. That's the Sabah case, the Negeri Sembilan cases. I think they were likewise the same thing. So we do have one case that we have detected, but even like for example, now we do the screening for the Depo Tahanan Immigration before we detain them in the Depo Tahanan. Make sure that their test is negative. But occasionally we have one positive. That we are doing the screening for them. So when we have one case positive, we will continue to do the active case detection among themselves. And this is something that we are ongoing, that we are doing for all the detention centers.
Sorry, is the ministry also looking into source of infection, just in case, when you mentioned sporadic cases, is there a concern? Yeah. So we do know that's why we need to increase the surveillance in terms of ILI cases as well as the SARI, and now we are doing the pre-operative assessment or screening and testing before we subject the patient for surgery. This is part of our surveillance in the community. So if we have one case that we manage to isolate, then we will continue to do active case detection and those who have exposed to this positive patient. That is our modus operandi in terms of public health intervention, and we hope that we are able to continue. And if we manage to find a cluster or 2 or 3 positive cases, then we will form a cluster. We will call them a cluster, and perhaps we will have to look into our action plan intervention, whether to enhance the MCO in that area, or to close down the school, or even the institution, or even the place, the locality. Or if it's not targeted in that group, we also targeted the groups, for example, in a certain risk group. So we are looking into the risk group and the locality before we can actually take our public health intervention to the locality as well as the high-risk group. So far, we have been using this from day one in terms of public health intervention, contact tracing, and active case detection, and it shows that we succeeded in terms of to contain the infection using this locality as well as the risk group that we identified. If the locality is in the Depot Tahanan Immigration, then although the cases may be, I think we have 2 spikes of cases, more than 277 cases in one locality, but it's contained. So it's much easier for us to do the public health intervention when it's contained. And the fear that we have is actually not in the contained environment in the public or in the community. So then it will continue to spread in the community. So public health intervention is utmost important in our action plan as compared to the hospital. Cases in the hospital, less cases in the hospital at the moment, but we continue to enhance and facilitate our public health intervention. Ada soalan? Kalau tak ada, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Adil-Adha kepada seluruh rakyat Malaysia, dan semasa musim perayaan berhati-hati dan berwaspada dan patuhilah kepada SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan dan Kerajaan. Yang apa yang pasti ialah kita perlu jaga kita jaga komuniti kita jaga masyarakat dan negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.